Sakit. Nasib baik tak jatuh. Eloklah kau orang datang. Nah, kau kutip semua telur dalam tu. Lepas tu bagi kat tu. Itulah, kacau waktu lagi. Kan nak kena buat kerja. Tak apa, kutip telur seronok. Mari. Telur ayam lah. Itu pun tak tahu. Tapi kan tu. Kalau nak, ambil je lah. Terima kasih tu. Sama. Ni, di sini malam-malam buta. Orang nak tidur lah. Kakak, tadi ada penebus. Dah! Jangan nak merepek. Nanti opah terjaga, kena marah, baru tahu. Tidur! Saya dengan Fizi. Mereka pergi jalan-jalan. Hari Minggu, Ma. Huh? Oh. 2, 3 sinar-sinar. Ini apa? Wah, banyak cantik. Saya suka. Ya, ini kalau jual. Kaya aku. Tapi, kau tak boleh jual 2 RM1. Sebab ada 1 je. Apa-apalah. Nenek aku kata, kalau telur bersinar-sinar macam ni, maknanya telur dinosaur. Betul. Memang ada dinosaur. Kita orang nampak malam tadi. Besar. Cantiknya. Siapa punya ni?
Orang pun? Mana semua orang itu? Dah, Opa. Jangan nangis. Kenapa? Kebun Opa habis. Pergilah tengok sendiri. Siapa yang buat kebun Opa macam ni? Buruknya, entah. Tengok yang malam tadi buat. Opi, tengok ni. Apa, Pak? Orang tengah sedih, orang main-main pula. Mana ada main-main? Kita orang nak tolong. Tengok, kita orang jumpa ni. Elah. Jadi? Itulah kau tak tahu. Inilah bulu dinosaur yang rosakkan kebun Opa. Dinosaur? Sekejap. Dinosaur kucing. Dinosaur karus. Ini dinosaur terbang. Tak ada bulu. Maknanya, bukanlah dinosaur. Hei, gambar telur dinosaur langsung tak ada. Dinosaur bertelur ke? Dinosaur. Zaman sekarang mana ada dinosaur? Atu, kita tanya Atu. Rosak tak elok ke? Elok pun. Rosak juga. Apa? Banyaknya. Yeay, berlubang-lubang. Macam tomato Opa. Tomato Opa kau pun rosak macam ni? Bukan tomato je. Cili, sawi, semua. Kebun Opa rosak habis. Semua sebab binatang ni. Ya. Cuba Atuk tengok.
Tu tak pernah pula nampak telur dan bulu pelepah macam ni. Binatang apa ni? Ingatkan Atuk tahu. Burung-burung tu macam merah-goreng. Aku tak pernah tengok burung macam ni. Warna dan bulunya pun. Tengok, sama kan? Maknanya, inilah yang merosakkan kebun opah kau. Betul. Hah? Atuk! Tengok tu! Ha? Oh, jadi burung ni jugalah yang merosakkan buah jambu atuk. Apa lagi tu? Mari kita tangkap! Mana tu burung? Dia orang kejar burung. Korang pergilah ikut. Mana burung-burung tu pergi? Menyorong kot. Cantiknya. Ada kasih lagi. Itu tasik mesti sangat dalam. Betul. Nanti tenggelam, siapa susah? Siapa? Apalah kau ni? Alah, kawan-kawan juga susah. Tahu tak apa. Kat sini korang. Tak apalah, Aiman di sini. Mana burung-burung tu semua? Tak tahu. Inilah kita orang tengah cari. Wah! Sini. Ada telur dinosaur. Besarnya telur. Sama ya. Macam kau punya itu. Aku rasa ini bukan telur dinosaur. Tapi burung-burung itu. Aku pun rasa macam tu. Aku tak suka. Mana tu? Dua, tiga, empat sarang. Itu burung banyak garang. Burung tu garang sebab rasa terancam. Tak selamat. Ya ingat, kita ni semua nak ambil telur tu. Burung-burung tu mungkin dari negara cuaca situ. Dia singgah sini
kerana cuacanya sesuai untuk telur. Dan senang dapat makanan. Apa nama burung-burung tu? Burung ayam goreng. Entahlah. Tapi yang pasti, burung-burung tu adalah burung migrasi. Migrasi? Apa itu tu? Maknanya, burung-burung tu akan terbang balik ke tempat asalnya.